Bella's one. Bella's back. Nice, bro. I have stream. Lol. Lagi kanan, lagi kanan. Hey, kamu kambing. Enak kenapa headshot? Dia bunuh diri. Totally. Mana? Mana dia? Rocket. Lost. Ada info. Moving. Oh, dia up. Oh, dia guna up. Nice. So that means confirm they miss me. Dia tengok. Kau kata no shoot. Kau kata jangan shoot ya. Babi lah sini. Nice. Golo finish. Nah, ambil ni. Makan jungle tadi. Finish. Nice. Menop. MP underscore play anywhere. Tu. Ni boleh bergerak. Ni. Bodoh, aku baru nak bunuh 4 orang, tunjuk dia aku. Wow. Tak, kau naik atas kepala dia, kau jangan naik atas kotak tu. Oh. Oh. Saya tak tahu aku dah atas kepala dia ke tak. Tak, kau pick through smoke. Atas. Sini. Tak boleh pick through smoke. Tak boleh. Hayo. Drop me. Dude, I am a bot. What do you mean? Okay. You sure I'm the new one, man? Do you want to drop me as bot?